Alasan tidak mempertandingkan dua jawatan tertinggi UMNO demi memelihara kesatuan parti hanya dapat diterima pendukung setia Ahmad Zahid Hamidi. Demikian kata penganalisis politik Azim Fazwan Ahmad Farouk daripada Universiti Sains Malaysia. Katanya parti-parti politik ialah oligarki yang diperintah segelintir pemimpin dengan peraturan disesuaikan demi menjaga jawatan tinggi daripada dicabar. Awang Azman Pawi daripada Universiti Melaya berkata penerimaan usul menunjukkan ahli yakin Zahid dapat mengemudi UMNO, terutama penglibatan parti itu dalam kerajaan perpaduan diterajui Anwar Ibrahim, memandangkan beliau mempunyai pengalaman lama dalam parti. Bagaimanapun, Awang Azman berkata isu sama ada jawatan tertinggi itu tidak dipertandingkan adalah demokratik atau tidak, sepatutnya tidak berbangkit, memandangkan Zahid sendiri menyerahkan kepada perwakilan untuk menentukannya.